Kehadiran pokok Christmas gergasi yang diletakkan di tengah-tengah Pekan Baru menjadi antara tarikan baharu di daerah tersebut untuk menyemarakkan lagi sambutan perayaan Christmas pada tahun ini. Menurut pegawai daerah Baru, Anilia Siam, pokok gergasi itu didirikan buat pertama kalinya sempena musim Christmas di daerah tersebut. Untuk sambutan Christmas kini semakin meriah dengan adanya pokok Christmas didirikan. Kita boleh lihat sendiri pada hari siang dan malamnya banyak ramai yang mengambil peluang untuk bergambar di dengan pokok Christmas. Ini merupakan satu daripada saya kira satu norma baru. Pokok Christmas ini adalah merupakan tajaan daripada pelbagai pihak, terutamanya mereka yang prihatin kepada keperitan masyarakat yang masih dalam pandemik COVID-19. Bertepatan juga dengan perayaan Christmas, tahun ini merupakan tahun sambutan ulang tahun ke-65 Majlis Daerah Bau. Jadi kita bersempena dengan sambutan tersebut, Majlis Daerah juga membuat persediaan dan mempunyai perangkaan untuk sambutan dapat dirasai oleh semua warga Bau. Pokok Christmas berkenaan telah dirasmikan pada Ahad oleh Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Tasik Biru, Dato' Henry Heri Jineb, yang disertai ADUN Serembu, Miro Simu dan ADUN Batu Kitang, Lo Kerciang. Dalam pada itu, Anilia mengingatkan orang ramai untuk mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan ketika menyambut perayaan Christmas, ekoran kebimbangan mengenai wujudnya varian COVID-19 yang baharu, Omicron.